Subscribe itu gratis, guys. Percuma, guys. Ditekan klik tombol subscribe-nya, guys. Bagus, guys. Bagus. What's up, gang? Welcome back to my channel. Sekarang tengah MCL ni, gang. Nama tim balik awal. Tapi tak balik-balik. Sampai ke final pula. Ya udah. Let's go. Wah. Lawan tim vs X. Kenapalah diorang ni fikir pasal X? Susah move on lah tu. Aduh. Benda dah lepas. Janganlah dikenang. Buat malu je nanti. Dah orang tu tak nak kat kita. Kita carilah orang lain. Kakak dia ke? Please pick a hero. Kita first pick je lah. Layla kan kuat. Layla. Welcome to MCL Final! Apapun yang terjadi, ku kan selalu ada untukmu. Janganlah kau bersedih, 'cause everything gonna be okay. Ketam, ketam. Cepat, cepat. Mantap. Weh. Power, power. Kita farming dulu. Woi. Yes, Leomot tak ada. Aman, aman. Ah. Anjat, Boboy. Takut ah. Okay, okay. Ada cover. Tower, tower. Back. Aku balik dulu. Sabar, sabar. Ah. Aduh. Janganlah push. Aku nak farming macam mana nanti? Our turret has been destroyed. Kita dah kira.
Eh, mana ada jungle? Cepat, cepat. Aduh dia ni. Tak apa, tak apa. Cuba lagi. Okey, okey, back. Roger kita ni membantai ni, geng. Gila, gila. Nak buff. Janganlah kacau. Farming aja dulu. Sementara boleh farming. Go, go! Nice! Push, boy! Kaya, boy! Turtle, turtle. Mantap. Bajia nak lari mana? Tak kena. GG. Jom push bawah. Ada ketam. Go, go. Lawan, lawan. Hantu kita kuat lah. Standby lot, oi. Jom, jom lot. Okay, nice. Aduh. Ah. Jangan, wah, oi. Back.
Aduh, licin. Alti. Haha. Aku bantai kau. Sinilah. Eh, tak mati. Aku yang mati. Buat Malefic Roar lah. Eh. Go, go. Tembak. Weh, sakit. Jap, jap. Nak tambah nyawa dulu. Sinilah canggih. Hati-hati. Jom, jom, regroup. Lord resurrecting soon. Buff, buff. Aku umpan Lord. Mantap. Eh, jom, jom, Lord. Atlas. Lord, Lord. Okey, baik. Jom mid. Ikut Lord. Go, go. Kan. Aku dah cakap Layla ni kuat. Korang yang tak percaya. Bantai, bantai. Triple. Eh, jangan mati. Base, base. Ya. Mantul lah. Savage di MCL. K.O.
Team balik awal. Memang terbaik lah. Dan kau keluarlah. Mana boleh MCL lagi?